Okey. Program khidmat masyarakat Doktor Turun ke Desa Anjuran Yayasan Felda ini telah dilancarkan sejak daripada tahun 2005 lagi. So sekarang adalah tahun ke-6. Tujuannya adalah untuk memberikan perkhidmatan, perubatan, kaunseling kepada masyarakat-masyarakat peneroka di seluruh negara. Dan juga kita mengadakan misi-misi seperti khas membantu mangsa-mangsa banjir pada tahun 2006 di Johor dan juga di Pahang. Jadi kita pergi ke seluruh negara untuk memberi bantuan dari segi penyakit-penyakit yang biasa, perubatan, dan juga memberi barang-barang makanan kepada masyarakat-masyarakat berada dan juga luar bandar seperti beras, minyak, gula dan sebagainya. Program ini diilhamkan oleh yang berbahagia pengerusi Felda pada ketika itu, iaitu Tan Sri Dr. Muhammad Yusof Noor, dan dia sekarang ini masih lagi pengerusi Yayasan Felda. Dan ini adalah satu aktiviti Yayasan Felda di samping memberi khidmat bakti dari persegi perkara-perkara lain, iaitu bantuan seperti dialisis, pasien dialisis, bantuan seperti geran penyelidikan, biasiswa dan pinjaman dan sebagainya. Kita juga menggunakan bajet yang diberi oleh Felda itu dengan cara yang lebih terurus dan teratur, yang mana kita panggil doktor-doktor secara sukarelawan. Hari ini umpamanya di jengka 22, kita panggil 10 orang doktor, termasuk 4 orang doktor pakar daripada LPPKN yang turun padang sama-sama memberi khidmat dari segi rawatan perubatan. Dan kita beri ubatan-ubatan yang percuma di samping kaunseling percuma dan juga screening untuk breast cancer dan juga cervical cancer untuk masyarakat Felda. Pada ketika ini, alhamdulillah cakap Felda, hari ini kita berada di jengka 22, besok di jengka 25 dan lusa di luar kawasan Felda, iaitu di Kuala Kerau sendiri. Ini sebenarnya dengan pilihan raya. Kalau bukan pilihan raya pun, kita memberikan khidmat kita ini di seluruh negara, di kawasan-kawasan kampung tradisional. Jadi berapa ramai sukarelawan yang terbabit dalam program ini? Pada kali ini saya membawa 50 orang sukarelawan. Daripada 50 itu, 30 adalah terdiri daripada pelajar-pelajar saya sendiri, pelajar di Institut Teknologi Utama, yang mana mereka ini belajar 6 bulan di bidang penjagaan kesihatan. Ini satu cara pendedahan pada mereka untuk melaksanakan program praktikal dan juga program khidmat bakti, macam seperti khidmat bakti siswa mereka lah. It's a part of their training program actually. The other 20 is from outside, anak-anak peneroka Felda yang lain-lain daripada seluruh negara dan juga petugas-petugas yang ada bersama kita. Jadi kita ada hari ini selama 80 orang selain daripada official, petugas, sukarelawan dan juga doktor-doktor dan juga student-student. Program ni dibuat macam seminggu sekali ke atau dia macam mana, mengikut dalam geografi? Mengikut lokasi geografi. Kita akan pergi ke seluruh wilayah Felda. Ada 10 wilayah Felda, kita dah cover almost all, termasuk di Sabah. Kita tahun 2010, tahun lepas kita telah pun pergi ke Sabah. Jadi kita akan untuk mengikut keperluan utara, selatan, di Timur dan juga di Sabah dan Sarawak. Ada 10 kawasan Felda. Okay, dalam program ni apa yang dilakukan seperti cek darah, apakah test yang dilakukan? Test yang kita lakukan adalah mengambil data makluman kepada pesakit-pesakit yang terdiri daripada peneroka. Kita juga membuat kajian khas mengikut yang saya laksanakan bersama dengan Institut Jantung Negara, LPPKN dan juga UKM, School of Public Health, yang mana kita nak mengkaji tahap kesihatan Felda, adakah mereka berubah daripada dulu dengan sekarang. Sosioekonomi Felda sekarang sudah bertambah, adakah ini mempengaruhi daripada segi kesihatan, tahap kesihatan masyarakat Felda. Jadi kita selepas pendaftaran, mereka akan diukur berat, tinggi dan akan buat saringan dari segi random blood sugar untuk menguji gula dalam darah dan juga kolesterol mereka. Lepas tu kita tengok BMI dia, body mass index dia. Kemudian kita bawa berjumpa dengan doktor, dia akan tengok pressure dia dan sebagainya. Dan kalau penyakit mereka mempunyai penyakit-penyakit kronik seperti penyakit jantung, penyakit kencing manis, darah tinggi dan sebagainya, mereka akan
di-refer ataupun dirujuk kepada pakar-pakar yang tentu yang ada bersama kita. Kalau projek kalau penyakit mereka itu berat, memerlukan rawatan lanjutan, kita akan hantar kepada hospital-hospital yang berdekatan ataupun ke IGN ataupun LPPKN ataupun mana institusi-institusi yang tertentu seperti UKM dan sebagainya. Doktor-doktor ni semua dibawa dari mana? Saya bawa semuanya daripada seluruh negara, daripada Kuala Lumpur, daripada Terengganu, daripada Pahang. Semuanya sukarelawan. Kita ada 2 daripada Penang, 4 daripada Kuala Lumpur, 2 daripada Ipoh, 2 daripada Pahang, 1 daripada Terengganu. Jadi semuanya bukan saja daripada anak Belda, daripada luar Belda. Tapi ramai juga doktor-doktor ini adalah daripada anak-anak generasi kedua Belda. Inilah memberikan kesedaran kepada anak-anak Belda supaya mereka dapat memberikan khidmat mereka secara sukarelawan kepada masyarakat Belda dan masyarakat luar bandar umumnya. This is one of the way to expose them so that they can pay back what they have done, what they have get from Belda, and then they give back to their community. Ini melatih mereka menjadi sukarelawan. Saya juga dengan program begini, kita melatih kepada generasi-generasi muda supaya mereka lebih insaf dan mereka bila dah mendapat jawatan yang lebih baik, mereka boleh memberikan khidmat mereka semula kepada masyarakat.